Oke. Oh, ini dia boleh tu big geh ni. Siapa nak masuk boleh lah. Ah, ni dia. Boleh-boleh. Dari lubang 75 kaki ada tu big geh. Ah, boleh nyala dah api. Oh. Berdeku-deku. Oh. Tutup mula, nyala mula. Sepasai lagi. Oh. Kuat api weh. Ah, bagai pelek ni, bagai pelek ni. Payah nak jumpa bagai degeh ni. Oh, kali lagi. Kalau tak cair ke mana ke. Ah. Ni tengok dah ni. Tu ada degeh. Tu. Bagai pelek, bagai pelek. Okey, kat tutup nak patu buka puru tu nak tengok bagai lubang guano. Ah, tu dia. Boleh dengar bunyi geh dalam. Kuali sebut buat telur. Oh, tengok ni kita tegur kita telur pula. Saat ni kita rebus. Oh, tegur lagi pula ni ha. Kita tengok tergelok-gelok-gelok ha. Balik. Oh, boleh dah balik. Balik. Mak, tak apa perut ni. Balik ke belakang. Balik. Balik. Oh, tengok ni. Siapa pada babah belakang ni ha. Oh, akak boleh pinggir tu. Mana pinggir tu? Ni tu area ni ha. Kau nak kena kah? Ha, tengok gua kita lo, gua kita. Oh, kita tengok ni berapa hari dah. Api duk nyala lagi geh kuat. Ah. Kalau kita rakyat tak percaya belaka ni ha. Malin apalah lah la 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 la.